السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على نور الدنيا والدين اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا وامامنا وقدوتنا وقسوتنا سيدنا ومولانا محمد اشرف الانبياء والمرسلين وامام المتقين وقائل الدعاء والمجاهدين وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين عدد الفاس المطلوبين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وخذ عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد Yang muliakan seluruh sahabat pembinaan ahli jawatan kuasa Masjid Kota Iskandar, Iskandar Putri Yang dikasihi seluruh para pendengar ilmu muslimin dan muslimat Semoga kita semua mendapat keampunan dan rahmat Allah Jalla wa'ala amin Allahumma amin Alhamdulillah pada petang yang berbahagia ini dapat bertemu lagi pada pertemuan tazkirah pada kali ini yang mana kita akan sampaikan dan kongsikan perkara-perkara peringatan dan nasihat di dalam agama daripada hadis-hadis Nabi Muhammad Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar diri kita lebih atas jalan yang benar Jalan yang Allah dan Rasul Rizal Di dalam sebuah hadis Nabi SAW Ada menyatakan An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala kunna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam idh sami'a wajban fa qala هل تدرون ما هذا قلنا الله ورسوله اعلم قال هذا حجر رمي به في النار منذ سبعين خريفا فهو يهوي في النار الان حتى انتهى الى قعرها فسمعتم وجبتها Awal maqal Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Rawahu muslim Artinya Arti hadis Daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu an berkata Bahawa Adalah kami para sahabat Pada suatu hari Bersama-sama dengan Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Tiba-tiba Terdengar bunyi Benda jatuh dengan kerasnya bunyi benda jatuh dengan kuatnya bunyi tersebut lalu baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda tahukah kalian bunyi apakah itu kami para sahabat radhiyallahu an menjawab Allah dan rasulnya yang yang lebih mengetahui lalu nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda ini adalah suara atau ini adalah bunyi sebiji batu yang dilemparkan ke dalam api neraka sejak 70 tahun yang lalu. Maka batu itu terus jatuh menjunam menuju ke dasar neraka dan baru saat ini ia ia batu sampai ke dasarnya dasar neraka. Oleh sebab itu kamu mendengar bunyi jatuhnya jatuh batu di dalam neraka atau dasar neraka. Hadis riwayat Muslim. Maka para sahabat yang berkumpul dengan Rasulullah SAW pada satu ketika mendengar satu bunyi yang amat kuat. Nabi tanya bunyi apa? Para sahabat kata Allah dan Rasul lebih mengetahui. Lalu Nabi mengatakan itu adalah bunyi batu yang dilemparkan 70 tahun yang lalu. Kalau ada orang tua-tua dah umur 70 tahun. Dilemparkan batu 70 tahun ke dalam neraka. Dan jatuh batu tersebut ke dasar neraka mengambil masa 70 tahun. Itu kedalaman jurang api neraka. Maka para ulama mengatakan rasanya tidak mampu kita menghitung sejauh manakah kedalaman jurang api neraka. Berapa juta kilometer, wallahu a'lam. Tak mampu dihitung kedalaman jurang neraka hanya Allah yang mengetahui. Sedangkan batu yang dilempar pun memakan masa selama 70 tahun untuk jatuh ke dasar neraka. Bahkan yang lebih mengerikan Apabila jurang neraka yang dalam itu Dipenuhi dengan pelbagai bentuk seksaan Yang mana seringan-ringan seksaan neraka Adalah dipakaikan alas kaki Daripada bara neraka Sehingga mendidih otak Itu seringan-ringan azab Nabi pernah khabarkan kepada para sahabat Itu baru seringan-ringan azab dan pelbagai lagi azab-azab Allah yang Allah pernah paparkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika peristiwa miraj dan ada sebahagian lagi azab-azab seiksaan Allah yang tidak Allah paparkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mana apabila saat nanti pintu neraka itu ditutup serapat-rapatnya setelah masuk semua ahli neraka dan tidak ada seorang penghuni yang akan dibenarkan keluar yang mana malaikat zabaniyah memenuhi neraka-neraka itu sebagai malaikat pengazab siksaan demi siksaan azab demi azab ditimpakan kepada penghuni neraka ini adalah keadilan Allah dibalas Allah dah menyatakan Allah dah menurunkan Al-Quran Allah dah mengutus para Rasulnya untuk memberi peringatan kepada kita semasa kita hidup yang mana dosa-dosa maksiat kita dituntut untuk kita menyesali dan bertaubat maka jangan pernah bertangguh dalam bertaubat kerana bimbang apabila mati tidak sempat bertaubat maka dosa maksiat yang tak sempat ditaubatkan itu dibalas dengan azab. Sebelum ke neraka, azab yang paling dekat adalah di barzah. Selepas di barzah, sambung azab di yaumil mahsyar. Di yaumil mahsyar, antara azabnya adalah penantian yang lama, ribuan tahun sehingga dimulakan pemisahan dosa dan pahala. Kemudian barulah masuk ke dalam alam akhirat iaitu neraka sebagai negeri azab darul Muqimil azab dan syurga sebagai negeri nikmat darul Muqimil naim yang mana di dalam neraka tersebut tidak ada lagi orang yang boleh keluar ataupun mati kalau dunia ni kita sampai boleh minta mati baik mati macam ni baik mati macam ni Dia tak tahan ujian atas dunia tapi siapa yang berkata baik mati nyata sebesar-besar kejahilan kerana siksaan aa, tersiksa mana pun atas dunia atas muka bumi siksaan di barzah lebih berlipat kali ganda jadi orang-orang yang pernah bunuh diri kerana tersiksa penyesalan yang tak berakhir kerana berpindah alam daripada alam mulut, alam syahadah, pindah ke alam barzah. Dia ingat habislah masalah dia. Nah, ha, bermula alam barzah, bertambah siksa. Dan di mahsyar, azabnya berlipat kali ganda lebih dari barzah. Dan di dalam neraka berlipat kali ganda lebih daripada mahsyar. Ha, ini Allah sediakan azab ni bagi hamba-hamba ni yang kufur sama ada kufur akidah ataupun kufur nikmat yang mana kufur akidah wal a'udzubillah dikekalkan di dalam neraka selama-lamanya dan kufur uh, nikmat uh, disiksa sehingga sampai tempoh maka dikeluarkan daripada neraka dan dimasukkan ke dalam syurga Allah. Jadi apabila pintu neraka dah tertutup serapat-rapatnya maka pelbagai azab siksa ditimpakan ke atas hamba-hamba ini sama ada hamba-hamba yang beriman maupun hamba-hamba yang kufur ini adalah keadilan Allah yang mana Allah telah berpesan agar kita bertaubat sebelum kita dicabut nyawa tadi ada disebutkan jangan kita menangguh taubat bimbang kita terlambat untuk bertaubat lalu telah dicabut nyawa ada satu lagi masalah apabila kita bertaubat tanpa ilmu. Bertaubat tanpa ilmu menyebabkan taubat kita tidak sah. Awal-awalnya taubat itu betul dengan menyesali dengan berazam tak nak buat lagi. Tapi ada beberapa hukum taubat lagi. Yang mana kita bertaubat menjadikan Uh, yang mana kita bertaubat tanpa ilmu menjadikan taubat itu tidak sah di sisi Allah lalu tertolak taubat kita. Allah memang disifatkan dengan asma'nya awwab. bukan awwab, at-tawwab. At-tawwab iaitu yang Maha menerima taubat. Tetapi Allah Maha menerima taubat daripada taubat hamba-hamba ini yang berilmu. Sebab itu ilmu taubat ini masuk di dalam ilmu tasawuf. Ilmu Taubat masuk dalam ilmu Tasawuf yang hendak kita pelajari rukun-rukun Taubat agar sah Taubat kita di sisi Allah. Di antara uh, kitab Imam Ghazali yang menyusun uh, akabah-akabah untuk menuju kepada hadratilah akabah yang pertama ilmu, akabah yang kedua adalah Taubat. Ilmu mendahului Taubat kerana Taubat tanpa didasari ilmu. Bimbang pada awalnya mungkin sah lalu terbatal taubat tersebut atas kejahilan-kejahilan ilmu yang tidak dipelajari kemudian jika kita bertaubatkan ke ilmu kita merasakan kita dah bertaubat pada semua dosa walhal tidak dosa-dosa zahir seperti meninggalkan sembahyang berzina berjudi makan haram, mabuk. Mungkin kita kenal itu adalah satu dosa. Mendedahkan aurat. Mungkin kita kenal itu satu dosa. Dan kita tambahkan sekiranya kita pernah melakukan. Tetapi sekiranya ada perkara-perkara yang kita tak tahu itu adalah maksiat. Kita tak tahu perkara-perkara batin hati yang mana itu adalah maksiat hati. Maksiat hati, ijma' ulama' dosa besar. Tidak ada khilaf pada dosa kecil. Jika tidak ada pelajari ilmu-ilmu seperti tauhid dan tasawuf, maka kita jahil dan mengetahui dosa-dosa maksiat dan kita menganggap kita menyangka kita tak pernah melakukan. Ha, jangan sampai kita menyesal di hari akhirat nanti yang mana kita terperanjat, terkejut, tercengang dengan dosa-dosa yang kita buat di dunia yang mana kita ingat itu bukan dosa. Kalau kita mau belajar ilmu-ilmu tasawuf Bab yang kedua selepas anggota Zahir yang tujuh Bab yang kedua membicarakan maksiat-maksiat hati Atau sifat kecelaan hati Sifat mazmumah hati ada sepuluh Sepuluh-sepuluh tu ijma' ulama' dosa besar dan wajib kita berusaha membersihkan hati kita daripada 10 sifat mazmumah tersebut kalau tak belajar, tak kenal penyakit itu, tak tahu maksiat hati lalu kita duduk dalam dosa besar tanpa sedar dan begitu juga dengan ilmu akidah, ilmu tauhid. jika kita tak mempelajari akan ilmu-ilmu ain akidah, kita tidak mengenal mana iktiqat yang batil, mana iktiqat yang kufur Intiqat yang batil ni dihukumkan fasik dosa besar. -besar. Intiqat yang kufur ni dihukumkan kafir. Jika kita tidak mempelajari intiqat-intiqat yang salah, akidah-akidah yang menyeleweng, kita menyangka akidah kita betul bila di hari akhirat kita diazab kerana menyangka akidah kita settle dah. Rupanya belum. Ada orang akidahnya dia memang jahil terus tak ambil tahu. Satu bahaya. Yang kedua dia berpegang dengan akidah yang batil yang dia menyangka itu akidah yang sahih. Ha, ini masalah. Ha, jadi ha, di dalam kitab Ifayatul Muhtadi pada menerangkan cahaya Sulamul Muhtadi ada menyebutkan seutama-utama taubat, seaula-aula maksiat yang wajib kita taubatkan adalah maksiat akidah maksiat akidah ini mengatasi segala maksiat. Itu adalah yang paling utama kita taubatkan. Macam mana kita nak bertaubat dengan akidah yang batil kalau kita sendiri tidak mempelajari ilmu tentang sahnya iman, ilmu tentang sahnya satu-satu akidah. -satu Jadi itu semua sabit dengan ilmu nak bertaubat. Agar kita kenal ini dosa, ini bukan dosa. Sehingga kan ada orang yang mengumpat Mengumpat ini dinamakan ribah Yang mana jumhur ulama' menghukumkan dosa besar Minoriti ulama' menghukumkan dosa kecil Ribah Ataupun namimah Namimah Namam Namimah ini ijma' ulama' menghukumkan dosa besar Dan orang yang mendengar umpat mendengar ribah Ataupun mendengar namimah orang yang mendengar atau membaca dinamakan Qatat ha ini salah satu maksiat telinga atau maksiat mata yang di yang dipasangkan dengan maksiat jari atau maksiat lidah jari ini menaik menulislah dengan maksiat lidah yang mana mata membaca riba mata membaca namimah daripada jari yang menaik telinga yang mendengar ribah telinga yang mendengar namimah daripada lidah yang bercakap kalau kita tidak tahu itu adalah satu dosa celakalah di akhirat nanti kerana Allah itu Maha Adil Allah telah berpesan tetapi hamba-hambanya yang tidak mengindahkan pesanan-pesanan daripada para rasul yang dibawa oleh para ulama untuk mengingatkan kita agar jangan sampai menyesal yang tidak berkesudahan di hari akhirat nanti bahkan penyesalan itu bermula di barzakh lagi dan bersambung pula di hari mahsyar dan terus kepada hari akhirat Walaupun orang beriman akhirnya dimasukkan ke dalam syurga Tetapi azab Allah bukanlah sedikit-sedikit ha, siksaan Tetapi Allah itu adalah Al-Qahar yang maha menyiksa, maha mengazab Dengan azab yang tidak terperi sakitnya Jadi dengan ilmu kita mengenal itu adalah satu dosa Agar kita dapat mengelak daripada perkara tersebut dosa akidah maksiat intifat maksiat pegangan iman yang kedua maksiat zahir mata telinga lidah perut tangan kaki dan kemaluan perut kita kena ambil kira bertaubat daripada menelan benda haram atau menggunakan harta haram itu semua pada maksiat zahir dan pergi kepada maksiat hati itulah yang Imam Ghazali sebutkan dengan ilmu di kepada sahnya taubat. Jadi para ulama mengatakan di dalam keterangan hadis ini apabila selesai satu bentuk siksaan di dalam neraka disiksa pula dalam bentuk yang lain. Ialah kalau dosa tangan disiksa atas tangannya kemudian habis siksaan pada tangan yang melakukan maksiat disiksa pada matanya yang melakukan maksiat jadi gambaran-gambaran siksaan ini tidak ada kesudahan cuma orang beriman walaupun ada kesudahan tetapi siksaan itu tidak mampu kita menghadapi tapi terpaksa kita hadapi kerana itu kita memohon agar Allah Menggolongkan kita di dalam golongan yang mendapat syafaat, syafaat yang mana dengan izin Allah mendapat syafaat Rasulullah SAW dan juga syafaat-syafaat yang lain. Yang mana kita minta ada tiga syafaat yang tidak sempat dihumban dalam neraka dah dapatlah syafaat antaranya syafaat ketika di mizan ditimbang dosa pahala mendapat syafaat masuk syurga ada yang nama telah tersenarai dalam the members of hell ha, senarai sebagai senarai ahli neraka tapi dipotong namanya dimasukkan ke dalam syurga tak masuk neraka itu kemudian syafaat yang ketiga dalam keadaan sedang sedang nak dihumpan oleh malaikat zabaniyah ke dalam neraka ditahan oleh Rasulullah SAW Untuk mendapat syafaat Lalu terus masukkan ke dalam syurga Syafaat-syafaat ini mohon Agar Allah uh, Mengizinkan kita mendapatkannya Dan ada satu lagi syafaat yang ia, ya, dia memang syafaat Tapi kalau boleh janganlah Sebab apa? Dia mendapat syafaat setelah dicampak dalam neraka dah kena seksa... dah celup dalam neraka dah merasa api neraka baru dapat syafaat itu kalau boleh ha, elaklah maksud kata bukan jangan minta sebab kalau minta maksud kata kita minta masuk neraka baru dapat syafaat nah ha, jadi syafaat yang tu kalau betul kita dicampak Moga dapat syafaat daripada tu ustaz dapat syafaat Ha, tapi kalau boleh, janganlah memohon syafaat yang didahului dengan dihumban dalam neraka Itu kalau boleh, kita minta Elak minta Allah uh, lindungi kita dan Rasulullah SAW ada bersabda, ini sebagai penutup, sebagai tazkirah dalam petang ini Rasulullah SAW mengatakan syafaat aku adalah untuk hak -hak umat-umatku yang melakukan dosa-dosa besar -dosa -dosa dosa-dosa besar, besar selain daripada kufur lah jadi apa maksud hadis tu maksud hadis tu Nabi mengatakan bahawa syafaat aku adalah untuk mereka yang melakukan dosa-dosa besar iaitulah pelaku-pelaku maksiat dosa besar yang ingin bertaubat yang menuju kepada jalan taubat bukannya umat-umat Nabi yang kekal melakukan dosa besar yang tidak ada keinginan bertaubat yang mengabaikan taubat. itu terkeluar daripada pengharapan mendapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun akhirnya ke dalam syurga tapi dia akan diazab seadil adilnya di dalam neraka tanpa mendapat sebarang syafaat. Jadi ingatlah ada satu dosa besar yang ramai umat kita ambil ringan iaitu mengekalkan jahil ilmu fardu ain mengekalkan jahil ilmu akidah fardu ain bukan akidah hakikat tauhid syariat tauhid fardu ain mengekalkan jahil fiqh mazhab kita mengekalkan jahil fardu ain tasawuf fardu ain fiqh fardu ain tauhid ini mengekalkan jahil ni macam mana? Mengabaikan daripada belajar. Tak ambil indah. Hanya dengar tazkirah. Hanya dengar ceramah umum. Tidak mendengar memakai silibus-silibus kitab daripada ulama' Maka duduklah dalam dosa dosa setiap masa Walau sedang berzikir Walau sedang semayang Walau sedang buat umrah Walau sedang buat haji Walau sedang berparikat Walau sedang bersuluk tidak duduk dalam dosa besar Dicatat dosa besar setiap masa Kerana mengabaikan belajar ilmu yang Allah farduhkan Jadi cukup sekadar itu peringatan pada petang ini Agar Allah taufikan kita Mengubah diri kita Daripada kegelapan kepada terang Daripada uh, mengekali maksiat kepada meninggalkan maksiat Dan uh, agar kita mendapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan izin Allah di yaumil akhirah. Nanti dengan itu kita tangguh majlis kita dengan kafarat majlis dan suratul aus. Subhanallahi wa bihamdika. Ashhadu an ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. فاغفر لي وتب علي انك انت التواب الغفور لا يغفر الذنوب الا انت بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح علينا فتوح العارفين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وارزقنا فهما صحيحا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته